Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua atas peluang yang diberi untuk saya menyertai dalam perbahasan bajet. Saya pada hari ini mula berucap kononnya sebagai seorang penjenayah yang telah melakukan jenayah, tetapi jenayahnya rahsia. Ini timbul dalam persoalan penarikan balik tauliah yang telah diberikan pada saya oleh pihak JAIS dan ditarik balik atas alasan kononnya polis kata saya ada rekod jenayah. Saya telefon tanya apa tu rekod jenayah, dia kata tak boleh beritahu, rahsia. Ini hanya boleh berlaku di bawah pentadbiran Barisan Nasional, seperti mana boleh berlakunya penghukuman ke atas seorang pembunuh tanpa diusahakan siasatan dan penghakiman ke atas pihak yang mengarahkan pembunuhan itu dilakukan. Ini pun hebat Barisan Nasional. Atau kematian saksi dan suspek semasa dalam siasatan tanpa mendatangkan reaksi yang serius dan bersungguh-sungguh untuk menahan dan menghukum pihak yang bersalah secara telus dan terbuka. Kesemua ini boleh kita senaraikan di dalam senarai pencapaian gemilang Barisan Nasional. Begitu juga dengan persoalan royalti yang ingin diselewengkan sehingga dilihat sebagai wang ihsan, bukan hak negeri-negeri berkenaan. Saya ingin bertanya di sini ahli yang berhormat dari Sabah, Sarawak dan Terengganu yang semuanya nampak macam tak ada. Adakah tuan-tuan memahami apa yang telah dinyatakan oleh yang amat berhormat Perdana Menteri selaku Menteri Kewangan semalam? Sekiranya difahami, seharusnya yang berhormat, yang berhormat menentang usaha penyelewengan ini, kerana sekiranya berdiam diri bererti yang berhormat yang datang sebagai wakil kepada rakyat negeri-negeri tersebut dengan sendirinya seolah-olah menyerahkan hak dan milik negeri kepada kerajaan pusat. Pengkhianatan sebegini tidak akan dilupai oleh rakyat dan pengundi yang berhormat, dan pasti yang berhormat akan dihukum oleh rakyat kelak. Takrif tiga batu nautika sebagai jarak pemilikan negeri akan bererti hak negeri Terengganu, hak negeri Sabah, hak negeri Sarawak yang terdapat lebih dari tiga batu nautika ini diserah kepada kerajaan pusat. Bukan sahaja negeri Kelantan. Saya nak beri kefahaman yang jelas ini kepada yang berhormat daripada Sabah dan Sarawak. Ini mempunyai satu implikasi yang cukup serius. Ianya bukan sekadar untuk negeri Kelantan. Adakah, dan saya rasa Tan Sri Speaker amat prihatin dalam persoalan ini. Macam maksud adakah saya ini salam? Peraturan mesyuarat jelas, jangan ada hasutan, sangkaan jahat. Sila teruskan. Ini rayuan-rayuan. Adakah rakyat negeri yang berhormat sekalian bersetuju dengan penyerahan hak mereka ini? Kita tahu bahawa semenjak dulu lagi royalti dibayar kepada negeri Terengganu, Sabah dan Sarawak. Istilah wang ihsan hanya timbul selepas Terengganu diperintah PAS pada tahun 1999. Mulai tahun 2000 royalti dihentikan dan istilah wang ihsan diperkenalkan. Ianya jelas merupakan satu penipuan kerajaan Barisan Nasional dalam usaha mereka merampas hak negeri Terengganu, yang telah hak rakyat negeri Terengganu yang telah memberikan mandat kepada PAS untuk memerintah.
penipuan dan pengkhianatan ini mesti ditentang supaya hak rakyat sesebuah negeri tidak dirampas dan konsep federalisme dipatuhi. Laporan-laporan kewangan tahunan Petronas sendiri secara resminya mengisytiharkan bahawa negeri-negeri pengeluar minyak di Malaysia adalah Kelantan, Sabah, Sarawak dan Terengganu. Ini jelas menunjukkan bahawa Petronas mengiktiraf pemilikan negeri-negeri berkenaan atas minyak yang dia keluarkan. Malahan, royalti telah pun dicatat sebagai telah dibayar untuk minyak milik negeri-negeri ini. Ini juga bererti bahawa selama ini hak rakyat Kelantan telah dirampas oleh kerajaan pusat, dan pada sesi parlimen ini Kerajaan Barisan Nasional ingin menutup tindakan khianat mereka dengan penggunaan istilah wang ehsan. Saya bersetuju dengan kata-kata Yang Berhormat Kubang Krian semalam. Rakyat Kelantan bukan peminta sedekah. Yang diminta bukan pemberian secara ehsan, tetapi sebaliknya yang diminta adalah hak dan milik mereka yang dinafikan mereka oleh Barisan Nasional selama ini. Selain dari itu, hari ini saya ingin berbicarakan pendekatan bajet 2010 ya. Setelah saya merekodkan. Yang Berhormat, boleh sambung bicara sebelah tengah hari nanti? Boleh, tambah 20 minit insyaAllah. Yang Berhormat, ada 12 menit lagi sebelah tengah hari. Alhamdulillah, Yang Berhormat, mesyuarat kita tangguhkan sehingga jam 2.30 petang nanti. 15 minit lah, hanya one page.